Eh, saya sebenarnya nak pergi mandi. Leka dia untuk Tamil ni kan. Tamil pula kan. Mandi dulu lah. Jangan lupa bawa ni. Feminine wash harum Nita. Okay. Kena cuci-cuci. Cuci-cuci-cuci kecantikan. Cuci-cuci-cuci kejelitaan. Okay, bye. Eh, pergilah. Kan ikut-kut. Ikut pula. Bagus ni pakai ni. Ada lagi kat sini? Hah? Ini kalau nak tahu, ini dia Harmita Feminine Wash. Cucilah, bagi wangi, bagi bersih, bagi ayu-ayu sikit. Okay, saya nak share kepada anda semua, anda harus pakai Feminine Wash Harmita ni. Sebab apa? Kita nak jaga kebersihan dalaman kita. Cuci sikit je, ambil sikit, cuci-cuci kat bahagian luar, kat bahagian apa, luar bibir tu. Lepas tu dia akan jadi cantik balik, segar balik, fresh balik. Dan kita pun akan nampak bermaya, berseri. Sebab apa? Bila dalam cantik, terserlah keayuan luarannya. Okay, jangan lupa pakai Feminine Wash daripada Harmita.